kita telah bersetuju MB, Timbalan Menteri Besar, semua ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri, kita akan sumbang sebulan gaji. Dan kepada wakil rakyat, bersetuju untuk menyumbang sebulan allowance wakil rakyat mereka. Begitu juga dengan wakil parlimen ataupun ahli parlimen dari negeri Kelantan bersetuju untuk menyumbang sebulan gaji, sebulan allowance kepada tabung bencana banjir di Kelantan.